Are there apa-apa additional steps to enhance security in KLIA following what happened? Enhance security KLIA itu memerlukan perbincangan lanjut antara pihak PDRM, Majlis Keselamatan Negara dan juga pihak MHB. Sebab yang pertamanya di lapangan-lapangan terbang kita ini, selain pihak keselamatan seperti polis, memang pihak MHB, lapangan terbang, pengendali lapangan terbang, mereka juga ada polis bantuan mereka, apa yang dipanggil sebagai AFSEC, ini Aviation Security. Jadi memang ini akan ditambah baik dan kita akan mendapat nasihat daripada pihak polis untuk melihat bagaimana dapat mengetatkan aspek-aspek keselamatan di lapangan terbang kita. Kalau untuk installing metal scanners at the entrance, any plans for that? Sekarang ini belum lagi sebab banyak kita memerlukan perbincangan lebih lanjut dulu. Apa-apa langkah spesifik perlulah mengambil kira berbagai pertimbangan. Dan setakat ini saya rasa perbincangan lebih lanjut perlu diadakan di antara pihak polis dengan pihak MHB. Bila perbincangan itu akan dibuat awal ini? Cepat mungkin lah. Sebab pihak polis pun telah memberikan kenyataan dan mereka mengambil tindakan yang pantas dalam perkara ini. Saya yakin pihak polis akan memberikan nasihat dan juga perbincangan lebih lanjut dengan pihak MHB. Saya biarkan mereka untuk mengadakan perbincangan ini sebab ini merupakan operasi. Pihak MHB perlu mengambil tindakan selanjutnya lah sebab ini melibatkan operasi dan apa-apa perubahan SOP di lapangan terbang ini perlulah diadakan perbincangan lebih lanjut terlebih dahulu. Dan pihak kementerian akan mengambil maklumat.